Assalamualaikum semua. Selamat datang kembali ke QZA Channel. Jadi pada hari ini kita nak belajar macam mana nak menggunakan nak membuat soalan matematik dengan menggunakan Google Form. Ayuh kita mulakan. So perkara yang pertama, kita buka Google Form, okey. Dan di bahagian Google Form ni, sekali lagi saya ingatkan, pastikan guna email yang anda ingin gunakan. Alright. Okey, kemudian kita tekan kepada blank quiz. Okey, so sekarang kita nak buat soalan satu, soalan matematik, iaitu kita nak buat kuis mudah matematik. Okey, di sini saya ingin ingatkan kepada cikgu-cikgu matematik khususnya bahawa jika nak buat soalan matematik ni sebenarnya ada dua cara. Cara yang pertama, di setiap ruangan soalan dan jawapan, cikgu ambil gambar soalan tu dan upload dia ke dalam Google Form ni. Okey, boleh upload, boleh search, boleh. Dan di bahagian jawapan pun upload dan letak, so murid akan nampak berbentuk jawapan. Itu yang paling paling ramai orang gunakan sekarang. Okey, tapi saya nak bagi option yang kedua. Macam mana kita nak create soalan matematik dengan quiz matematik yang ada dalam Google Form. Okey, so bila kita dah ada option di sini, kita buka new tab kat tepi ni dan kita tulis kat sini code Cox. Alright, code Cox dan tekan enter. Okey, kemudian kita pilih yang paling atas iaitu equation editor. Alright, so kita dah buka. Okay, di bahagian macam ni, kita jadikan dia dua windows, iaitu dengan cara begini supaya kita boleh nampak kedua-dua bahagian. Okay, so ini adalah equation editor, di mana kita boleh guna apa-apa ataupun apa-apa type equation. Ada banyak jenis kat sini yang kita boleh cuba untuk kita masukkan ke dalam soalan kita. Okay, so sekarang saya tunjuk satu contoh. Okay, contoh saya kata kat sini 2x, lepas tu yang ni adalah simbol x kuasa 2. Kita ambil x kuasa 2, kita letak contoh 2x kuasa 2, alright. Tolak 4x, 4x kuasa 1. Okey. Tengok contoh ini adalah satu soalan matematik yang saya buat dan dia dah keluar di bawah ni. Alright, ini adalah yang saya nak buat. Jadi 2x square tolak 4x 1 lah. Okey, 4x kuasa 1. Okey, so sekarang macam mana kita nak pindahkan ke dalam Google Form? Sangat mudah, cikgu. Cikgu tekan dekat bawah ni, right click. Klik kanan pada mouse tu. Okay. Kemudian copy image address. Copy image address. Okay. Kembali semula kepada Google Form. Okay. Di bahagian soalan. Tekan image ni. Ada gambar image ni. Yang di bahagian soalan. Tekan. Alright. Pilih by URL. Okay. Dan dekat sini. Kita right click. Kita paste. Okay. Dia dah ada. Tunggu dia loading sekejap. Biar dia loading image tu. Okey, dia dah berjaya keluar, right? Okey, kalau sekiranya ada masalah berlaku, hanya padam semula, copy balik dan paste balik, right? Okey, so sekarang kita dah nampak dah keluar image dia, tekan insert image. Okey, kita tunggu kat sini, dia tulis loading image. Okey, dah pun siap, kita pun dah nampak dekat sini, cuma ada tanda ni, biarkan, abaikan. Alright, so sekarang ni kita dah siap di bahagian soalan. Contohlah di bahagian jawapan, di bahagian jawapan pun kita nak letak equation. Kita pun nak letak benda yang ada equation yang kita tak boleh letak direct nombor. Kita nak ada apa, dia punya simbol dan sebagainya. Kita boleh guna dekat sini. Ni ada macam-macam. Ada pecahan dan sebagainya. Cikgu-cikgu boleh explore lah. Cikgu-cikgu matematik sangat mahir lah dengan bab-bab apa, simbol dan equation ni. Okay, so contoh kita nak letak jawapan. Dan jawapan pun memerlukan benda yang macam ni. So kita hanya repeat step tu saja. Contohlah saya kata bagi contoh. Jawapan dia ialah 3y. 3y berkuasa 1, 3. Okay. 3y berkuasa 1 per 3. Contoh ini jawapan dia. Okay. Sama juga cara dia. Kita right click kat sini. Kita copy image address di bahagian jawapan ni. Pilih yang paling kanan ni, add image. Okay. By URL. Dan kita hanya pastekan dekat sini. Okey, kadang-kadang dia akan tunjukkan error macam ni. So, tak ada masalah. Kita hanya padam semula dan kita paste balik. Alright, dia dah keluar. Okey, so kita tekan insert image. Okey, loading image. Tunggu. Okey, dia dah pun masuk. Right? Okey, so sekarang kita kembali semula kepada Google Form ni. Alright, kita cuba nak preview. Macam mana murid akan nampak. So, kita klik preview kat sini. Okey.
Alright, dia akan nampak seperti ini. Contohnya ada satu jawapan je kan. So dia akan nampak semua dalam bentuk gambar. So ini adalah salah satu option untuk buat soalan matematik tanpa perlu upload gambar lah. Okay, so kita patah balik pangkal. So answer key pun kita boleh pilih, contoh yang ini ke ataupun nanti kita tambah ke dan sebagainya pun senang eh. So ini adalah soalan yang berbentuk menggunakan multiple choice lah. Okay, alright, seterusnya saya nak tunjuk, saya nak tunjukkan beberapa option macam mana kita nak buat satu soalan dan kita tak nak, dan kita rasa nak minta murid punya jalan kerja, jalan pengiraan eh. Okay, setakat ni ada ramai yang cikgu yang tanya saya segitu. Saya cuba cari dan kebanyakannya aplikasi tersebut yang untuk add-on kepada Google Form ni kebanyakannya berbayar, tak ada yang percuma. Jadi saya rasa the best way ialah, contohlah cikgu kata soalan cikgu kan, kat sini saya cikgu tulis suatu soalan, kata tunjuk jalan kira 3 tambah 2 kan, contoh. Okey, macam mana murid nak tunjukkan dekat bawah ni? Okey, cara dia yang saya cadangkan lah, yang saya tahu. Yang pertama, pergi di sebelah kanan ni. Okey, pilih file upload. Pilih file upload. Di mana, bila lepas kita tekan file upload ni, kita kena pilih continue. Okey. Alright, so dekat sini, kita boleh beri ruang kepada murid untuk upload. Upload gambar yang dia buat jalan kerja eh. Dia ambil gambar jalan kerja yang dia buat, dia upload dekat dalam soalan ni. So lebih mudah lah, lebih senang, sebab kebanyakan aplikasi yang support untuk buat jalan pengiraan kebanyakannya berbayar dan kita nak gunakan secara percuma saja kan. So the best way ialah kita ambil budak ambil gambar, dia upload balik dalam Google Form. So itu adalah cara-cara untuk membuat soalan matematik yang saya cuba dapatkan dengan harapan membantulah cikgu-cikgu matematik. Okay, so itu sahaja video untuk kali ini. Terima kasih kerana sudi menonton. Jangan lupa like, komen, share dan subscribe. Sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum. See ya.